go straight then turn right. Okay. Your destination just in front of you. Eh. Oh, dah sampai eh. Ni jam tapi kenapa pula jam ni jarumnya lain sikit ni. Hei, muskil ni. Eh, ada cerminlah. Ah, ha, boleh betulkan tudung. Wow, ada chess. Boleh main ni. Eh. Kenapa pula buah chess ni tak cukup ya? Macam mana nak main chess ni? Ada ha, hmm. nasi buah chess Betul eh? Betullah cikgu. Ha, ada dengan saya ni. Itu yang tadi tak cukup. Oh, Okey, mai kita sambung lah. letak ya. Hmm, boleh, boleh. Okey. Ah, ha, barulah cukup. Barulah cukup. Dah lama tak main chess kan? Sangat lama. <laughs> cikgu nak main dengan saya tak? Okey, boleh. Hmm, apa kata Kak gerak Rina gerak jalan dulu, dulu. ya. Okey, saya Sa gerak sini satu, saya gerak satu sini. Hmm. Okey, sebenarnya kan? Ya. Yeah. Teringat pula bila pergerakan chess ini, ah uh -huh. inilah salah satu uh, pergerakan kita panggil sebagai translasi. Translasi. Ah, translasi ini adalah uh -huh. salah satu daripada pergerakan uh, dalam transformasi oh, yang kita akan okay. belajar hari ini. Faham, cikgu. Tapi macam mana pula dengan cermin ini? Ha, cermin ini ha. pula. Cuba tengok. Cuba Kak Rina tengok betul-betul muka. Eh, okay. Nampak saya. Yes. Betul. Jarak daripada Kak Rina kepada cermin. Uh -huh. Dan cermin itu ke dalam muka Kak Rina dalam tu, Mesti hmm. dia sama kan? Sama. Tak ah, berubah. Tak bolehlah jauh kan? Cuba bayangkan tiba-tiba kat sini jarak macam ni, Kat sana jauh oh, sangat. Oh. Nah, jadi ini kita namakan pantulan. pantulan. Faham cikgu? Okey. Okay. Yang muskilkan saya... Yeah. Kenapa jarumnya berbeza? Yeah, jarum dia berbeza kan? Hmm. Okey, yang ini sekadar nak tunjukkan bahawa uh, satu image uh, objek tu boleh hmm. berputar. Ha, okay. dia berputar jadi menghasilkan image tertentu. Nanti kita akan tengok putaran ni ada darjah-darjah yang tertentu dia dan arah pergerakan dia. Okey, ah. Jadi kita nak belajar yang sesuatu yang menarik hari yeah. ni cikgu. Oh, ada satu lagi Kak Rina. Apa tu? Ah ingat tak tadi masa mula-mula datang nak sampai ke sini tadi? Ah saya menggunakan arah uh, penunjuk jalan yeah. tu. Ya, okey, itu menggunakan aplikasi pembesaran dalam transformasi juga. Wow, ah. ada perkaitannya rupanya. Ya, yeah, rupanya ada perkaitan. Hmm. So itulah empat-empat jenis transformasi yang kita akan belajar pada hari ini. Okey. Didik TV KPM. Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada adik-adik kita yang sedang menonton teras at Didik TV KPM bersama Kak Rina. Dan juga tadi kita dah berkenalan sedikit bersama dengan Cikgu penyampai untuk subjek matematik kita pada hari ini di mana kita akan belajar tentang gabungan transformasi Baiklah sebelum kita nak bercerita lebih lanjut nak fahamkan adik-adik semua berkenaan dengan topik ini tadi kita dah nampak kan Cikgu yang comel dan manis apa kata kalau kita saksikan sedikit profil. Cikgu penyampai pada hari ini Ini dia Kak Rina nak alu-alukan kehadiran Cikgu Juliana Muhammad Yunus Guru Akademik Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya Apa khabar Cikgu Juliana? Alhamdulillah sihat, ceria Ceria ya? Ha. Okey, baiklah Cikgu tadi kita dah lakonkan satu gimmick ya. Yang nak menerangkan kepada murid-murid tentang pembelajaran kita hari ini Berkenaan dengan gabungan ha. transformasi dalam subjek matematik Betul ya Cikgu? Ya betul tapi sebelum kita nak mulakan Pembelajaran pada hari ini Seperti biasa Saya nak mulakan dengan Cikgu terlebih dahulu Okey, kita, Untuk kita sanitasikan ya, tangan Kita sanitasi dulu aa, Kita penting jaga SOP ya. Betul cikgu oh, aa, Jadi kepada adik-adik Kena ingatkan ya Sentiasa ...mensanitasikan tangan anda. Kalau kat rumah tu kerap-kerap cuci tangan pun tak apa. Ya. Pastikan kalau bersama dengan rakan-rakan atau anda nak ke mana sahaja ada penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu, satu meter, meter dan memakai pelitup muka ya. seperti yang kita lakukan ya cikgu. Ya betul. Okey cikgu. Kita nampaknya bukan berdua saja ya. di studio ini. Ya betul. Kita nak meriahkan pembelajaran kita. Ha? Jadi kita nak bersama dengan murid-murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya, ramai sebenarnya ya, kita ada pelbagai empat sekolah. sekolah. Empat sekolah cikgu? Ya, empat sekolah. Ah, Okey dia, kita nak lalukan kehadiran adik-adik kita lambai sikit. Hai, apa khabar? Senyum manis, ada yang handsome, kacak bergaya, cantik menawan. Okey, boleh tak adik-adik kita perkenalkan diri dulu. Kita mulakan dengan adik Rafi Udin. Ah, silakan kenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum saya Muhammad Rafidin Fawaz Lima Mariduan. Hmm. Uh, saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya. Okey, ini mesti anak murid cikgu. Ya, anak murid saya. Okey, <laughs> baik. Seterusnya kita ada adik Khairun Nisa. Silakan kenalkan diri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Khairun Nisa binti Syadenan. Saya saya daripada Sekolah Menengah Agama Kariah Kuala Terengganu. Oh jauh, oh, jauh. Di Terbang Terengganu. daripada Terengganu. Ha, ha Seterusnya adik kita Aisyah. Silakan Aisyah. Uh, hai, Assalamualaikum. Nama saya Ayah. Aisyah Kiyah Muhammad Nasir daripada Sekolah Menengah Agama Kairiah Kauri Tenggani. Ah, ha, kawan dengan Karunisa lah ni, Encik Goh. Okey, okay, ni. seterusnya kita nak ke Sekolah Menengah Kebangsaan Palung Timur bersama dengan adik Hakimi. Silakan adik Hakimi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akimi Mahaid dari SMK Palu Timur Johor. Okey, dari Johor rupanya. Selatan pula. Hmm -mm. dan seterusnya kita nak bersama dengan adik Vaishnavi. Silakan. Hai dan salam sejahtera. Saya Vaishnavi dari SMK Putrajaya 11 112. Okey, dan seterusnya Hai. adik Wahida. Hai Assalamualaikum. Saya Assalamualaikum. Binti Bintirahim daripada SMK Sultan Yusof, Batu Gajah Perak. Okey, Perak. nampaknya kita ada lengkaplah ya. utara, selatan, selatan. timur hmm. bersama dengan adik-adik kita ya. Baik, adik-adik semua dah bersedia untuk belajar hari ini? Kalau bersedia kita thumbs up sikit. Okey, terima kasih adik-adik. Dan sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita, mungkin cikgu nak berikan sedikit objektif pembelajaran. ...untuk subjek kita pada hari ini. Okey, baik saya teruskan dahulu ya. Silakan Cikgu. <coughs> baik, hari ini sebenarnya uh -huh. aa, dalam slot kita ini... Aa, ...kita belajar bab lima kekongruenan pembesaran... ...dan gabungan transformasi. Uh -huh. aa, eh? Tapi kita fokuskan kepada gabungan transformasi... Uh -huh. ...yang mana murid-murid akan menentukan imej... ...dan menentukan objek bagi suatu gabungan transformasi... Uh -huh. ...seterusnya membuat dan menentusahkan konjektor tentang sifat kalis tukar tertib terhadap gabungan transformasi dan akhir sekali yang ketiga kita nak memerihalkan ataupun kita nak tulislah eh, penerangan tentang gabungan transformasi yang berlaku. So, tiga perkara ni kita nak fokuskan untuk hari ini. Okey, ada tiga objektif untuk pembelajaran kita pada hari ini, ya, Cikgu. Baik, sebelum kita nak mulakan pembelajaran bersama dengan Cikgu Julaina dan murid-murid kita secara dalam talian, kita juga nak dengarkan pandangan murid-murid berkenaan dengan topik kita ini tentang gabungan transformasi. Jom, kita dengarkan. Jom. untuk gabungan transformasi ini kita kena ingat satu benda iaitu kalau kita nak cari imej bagi satu penjelmaan A, B kita perlulah mencari transformasi B dahulu berlaku transformasi A tetapi kalau telah diberi imej dan kita nak cari objek kita perlulah mencari transformasi A dahulu berlaku transformasi B tetapi secara arah yang bertentangan Selamat mencari kepada batch SPM 04 yang akan menduduki SPM pada tahun 2021. Bagi saya, bab ini sangat mudah untuk dipelajari yang mana kita akan menggabungkan empat transformasi yang telah kita pelajari pada sebelum ini. Tiga daripada transformasi terhasil daripada imej yang kongruan iaitu translasi, putaran dan pantulan. Manakala satu lagi transformasi akan menghasilkan imej yang tidak kongruan iaitu pembesaran, kerana ia akan mengubah saiz objek. Jadi, saya berharap kepada yang menonton agar mendoakan kami page 04 agar berjaya pada SPM yang akan diadakan pada tahun yang akan ini pendapat saya buat performance ini agak menarik dan best sebab apa? Sebab dalam bab ni kita tak perlukan pengiraan pun Tapi kita kena banyak refer kepada gambar ataupun graf yang dia bagi nah, Jenis performance yang akan kita belajar dalam bab ni ada empat Iaitu apa? Iaitu putaran, pantulan, transaksi dan juga pembesaran. Jadi, dengan kesempatan ini, saya ingin ucapkan selamat berjaya kepada semua calon SPM 2021. Wah, wow, itu dia pandangan adik-adik kita tadi berkenaan dengan subjek hari ini tentang transformasi. Nampaknya mereka ni betul-betul faham dan mendalami ya, Cikgu. Ya, ya insyaAllah. Sebab okay. dah belajar dah sebenarnya kat sekolah. Cuma kita hmm. ulang haji je sebenarnya untuk hari ini. Okey, baik Cikgu. Sebelum kita nak memulakan pembelajaran kita, kita nak berehat dulu. Selepas ini adik-adik, kita nak mulakan kelas uh, subjek matematik kita dengan topik transformasi. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Teras at Didik TV KPM. KPM Da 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 keluar DD TV KPM Adik-adik, kerana terus bersama Kak Rina dan juga Cikgu Juliana dalam teras at Didik TV KPM. Kita nak mulakan kelas kerana hari ini kita nak belajar subjek matematik dengan topiknya transformasi. Terus saya serahkan kepada Cikgu Juliana. Silakan. Okey, baik. Terima kasih. Tadi kita dah tengok pengenalan uh -huh. melalui objek-objek yang maujud, yang sebenar, yang ada di sekeliling kita. Jadi, kali ini kita uh -huh. nak tengok apa itu uh, empat jenis transformasi tadi itu dalam bentuk rajah. Okay. Ha, ya, sebab dalam matematik kita nak buat menggunakan rajah. Mm -hmm. okay, jadi katakanlah kita ada satu segi tiga dengan panjang sisi ketiga-tiganya berbeza. Okay, jadi kita tengok yang pertama tadi pergerakan jam tadi kan. Betul. Ha, so itu adalah putaran mm -hmm. masih kekalkan saiz yang sama dengan panjang sisi yang sama. sama. Okey seterusnya ini. ...kita panggil sebagai pantulan. pantulan. So, image dia akan reflect, berbalik. Ha, okay, songsang. Okay, seterusnya... ...kita ada satu lagi pergerakan kiri-kanan... ...dan turun ataupun naik. Ini kita panggil sebagai translasi. Macam kita main chess tadi lah. Okay. okay. Dan yang terakhir sekali... Ha, ...dia akan berlaku satu pembesaran. Okay. Hmm. Baik, seterusnya... ...dalam matematik ini pula... ...fokus kita kepada satah kartes kita panggil. Okey. So kita ada satu raja yang ini kita panggil sebagai satah kartes uh -huh. yang mana dia ada paksi x dan juga paksi y. So pergerakan untuk translasi macam tadi kita kata pergerakan kiri kanan kemudian atas bawah. So ini contoh-contohlah macam kita tolak uh, guli, kemudian main chess. Uh -huh. Okey, seterusnya kita ada juga pantulan dalam bentuk satah kartes beginilah. okey dia akan memantul sama ada pada paksi yang menegak uh -huh. okey atau paksi yang melintang dan boleh jadi juga pada paksi yang uh, pada garis yang condong ah uh, okey dan pantulan okay. ini uh, salah satunya tadi cermin tadi uh -huh. uh, dan boleh jadi kita tengok bayang-bayang juga okey okay, dan seterusnya uh, putaran pula okey putaran ni dia mesti ada sudut sebab dia bergerak tadi tu ah 90 darjah ke 180 darjah ke okey pergerakan ini seperti jam ataupun kincir angin. Okey dan yang terakhir sekali pembesaran. Okey pembesaran ni tak semestinya dibesarkan sahaja. so dia adalah objek yang daripada satu objek kemudian imej dia menjadi besar atau imej dia menjadi kecil. Ha, sebagai contoh yang Kak Rina pegang tadi, telefon mm -hmm. tadi kan, okay. tunjuk arah tadi itu, mm -hmm. ha, yang kita biasa guna itu adalah daripada benda yang besar kepada kecil kan hmm. sebabnya bumi ni besar kan ha ah, jadi nak tunjuk arah tu besar sangat hmm. jadi dikecilkan masuk dalam handphone ha hmm. ah, gitu hmm. okey dan satu lagi daripada benda yang kecil mikroorganisma contohnya hmm. kita tengoklah ha ah, kita menggunakan mikroskop ha ah, jadi kita dapat tengok struktur sel dia tu sendiri okey hmm. baik Terus kepada gabungan transformasi fokus kepada subtopik hari ini. Okay, murid-murid pun dah belajar dan di awal tadi sebenarnya kita ada bagi QR code sebenarnya untuk murid-murid scan untuk dapatkan soalan. Okay, okay. jadi murid-murid di rumah pun boleh menjawab soalan okay. yang telah diberikan. Okay, baik. Melibatkan lebih daripada satu transformasi. Kalau dulu masa peringkat menengah rendah transformasi ini kita dah belajar, tapi sebagai satu-satu je kalau putaran putaran saja kalau translasi translasi saja mm -hmm. tapi ini kita gabung seterusnya gabungan transformasi ni kita boleh tulis sebagai transformasi AB mm -hmm. ataupun transformasi BA dan tak semestinya huruf ni saja ha, apa-apa jenis huruf pun boleh so kita ikut kepada kehendak soalan, soalan. okey sekiranya soalan minta transformasi AB Okey, yang ini keyword yang murid-murid kena ingat. Yang mana kita akan lakukan B dahulu. Diikuti A. Maksudnya kita ambil yang belakang. Huruf yang belakang. Ha, ingat yang itu. Okey. So, katakanlah kita ada objek. Okey. Kemudian soalan minta kita mencari image. Jadi, kita kena cari B dulu baru Eh so jadi daripada objek kita lakukan transformasi B kita akan dapat imej yang pertama. So bila kita dah dapat imej pertama kita lakukan pula transformasi A dan kita akan dapat hasilnya imej yang terakhir. Okey. Tetapi uh -huh. ha eh, untuk peringkat KSSM baru ni uh -huh. ha eh, dia ada soalan dia akan diberi imej. Ha kita nak tanya seorang lah kan. Aa, hmm. Saya rasa macam nak tanya Hakimi lah. Aa, Hakimi, kan? bersedia. Aa, Hakimi bersedia. Hakimi bersedia. <laughs> Kalau lah soalan, dia bagi imej. Ha, ingat lagi tak cikgu kat sekolah ajar. Kalau dia bagi imej, macam mana kita nak cari objek? Uh, kita perlu lakukan transformasi A ke diikuti transformasi B. Okey, hmm. kita akan lakukan A diikuti B. Kita tak buat terbalik. Ha okay. eh. Ah, yeah. So bila kita nak cari objek, kita hmm. buat ikut susunan huruf dia tadi, A diikuti B. So kita lakukan transformasi. A hmm. secara arah bertentangan. Okay, kita akan dapat imej pertama. Ha ah, so keyword kat sini satu je, arah bertentangan. bertentangan. Macam mana arah bertentangan? Kita akan tengok nanti. Okey, okay. seterusnya daripada imej pertama kita lakukan transformasi B juga secara arah bertentangan dan kita akan dapat objek. So ini adalah proses berbaliklah sebenarnya. Okay. Ha, okay. inilah sedikit pengenalan asal awal tentang gabungan transformasi. Okay. Okay. jadi kita nak terus pergi pada contoh lah ya. Boleh sih, silakan. Okay, baik. Semua boleh rujuk kertas masing-masing. Dah print out semua kertas. Ha, eh, bahan masing-masing dah ada. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. Okey, kalau baca ayat dia memang panjang lah. Okey, tapi saya ringkaskan. Mm -hmm. Diberi banyak segitiga dalam satah kartes ini. Mm -hmm. Ada pelbagai huruf. Tapi kita tengok keyword ayat soalan dia lah. Okey, so maklumat asalnya dia bagi tiga jenis transformasi. Iaitu P, iaitu translasi. Mm -hmm. Q, putaran. Mm -hmm. R, pembesaran. So, kita take note tiga maklumat ni dahulu. Okey, boleh gariskan kertas mm -hmm. masing-masing. Okey, seterusnya. Kita take note juga maklumat. ...tentukan apa yang dia nak. So, soalan dia nak tentukan image. image. So, ingat bila tentukan image... ...di bawah gabungan transformasi... Hmm. ...maka kita kena buat belakang dulu baru depan. depan. Okay. Yang mana image yang dia nak tentukan daripada apa? Kena tahu objeknya apa. Hmm. So, objeknya adalah segi segitiga A. Ha, okay. hmm. Jadi, untuk soalan yang pertama... ...di bawah gabungan transformasi P kuasa 2... Ada sesiapa nak bantu tak nak bagi ha. tahu P kuasa 2 ni apa sebenarnya? Adik-adik, siapa nak jawab? Vaishu. Okey, Vaishu. Silakan. Um, transformasi P kuasa 2 maksudnya kita akan lakukan transformasi tersebut sebanyak dua kali. Ya, hmm. kita ulang transformasi P sebanyak dua kali. Bagus, Vaishu. Dan ha, ya. maksudnya awak ingat lagi apa yang cikgu ajar. Hmm. Okey, jadi kita akan lakukan transformasi p sebanyak dua kali secara berturutan. Jadi kita tengok p ni apa? Ha dia bergegar kat situ kan? P adalah translasi, translasi. 31. Okey, ingat eh, bahagian atas ni merujuk kepada x, pergerakan x kiri kanan. Positif kanan, negatif kiri. Yeah. Okey, kalau dia dekat yang bawah ni pula adalah pergerakan y. y. Atas bawah, mm -hmm. atas positif, bawah negatif. Okey, baik. Erm, um, uh, ada siapa yang dah cuba jawab tak soalan uh, yang pertama ni? Hmm, sambil-sambil <coughs> Oh, Vaishu ya sebab ni. dia dah tahu P kuasa 2 tadi. Ha, uh, Vaishu uh, okay. nak jawab. Uh, jawapan yang saya dapat adalah segi J. Segi 3 J. Baik, kita semak jawapan Vaishu hmm. ni betul ke jawapannya segi 3 J? So kita tengok daripada objek A dia bergerak 3 unit ke kanan dan satu. naik satu ke atas sebab dua-dua hmm. positif kan. Betul. Okey dan ulang lagi sekali tiga, tiga. ke kanan, satu, satu ke atas. Yes, wow. dapat J. Terbaik. Bagi takkan untuk pancas jawapan ha. baik okay. ya. Baik. Okey. Seterusnya cikgu. Okey, jadi kita terus tulis jawapannya hmm. di ruangan jawapan. Okey, baik. Seterusnya kita tengok RQ pula. Gabungan transformasi RQ. So hmm. kita dah tahu tadi kita akan buat Q. Q dahulu. Ha ya. Yeah. So Q ni kita akan buat dahulu baru R. So mm -hmm. apa itu Q? Sekejap ya. Yeah. Okey, Q adalah putaran. putaran. Okey, putaran ni saya tolong guide dululah sebab dia baru pertama kali kita nak tunjuk kat sini. Okey, okay. putaran 90 darjah lawan arah jam. So dia ada 90 darjah kemudian mm. lawan arah jam. So, arah jam ke sini. So, lawan ke sebelah sana. Yeah. Okey, lawan arah jam. Kemudian, pusat dia adalah 3, 4. Baik, untuk menjawab soalan putaran. Step pertama kita, langkah pertama kita kena tandakan pada satah kartes kita... Koordinat 3, 3 4 right. Karina pun boleh cuba kan yeah. refresh balik Karina yang dulu-dulu dulu, kan cuba cikgu ah, okey tanda dulu koordinat 3 4 okey okey daripada koordinat 3 4 sekarang kita rujuk kepada objek asal A mm -hmm. okey pilih mana-mana bucu okey katakanlah kat sini saya pilih satu bucu nanti kita akan gerakkan mengikut lawan arah jam okey penting juga untuk kita tandakan anak panah ni supaya kita alert kita tak tersilap Okey jadi bila kita dah tandakan okey ambil mana-mana bucu gariskan sampai kepada pusat ha eh okey okey bila kita dah garis sampai ke pusat daripada pusat tersebut mm -hmm. kita bawa 90 darjah ha eh bukaan 90 darjah tapi dengan jarak yang sama okey kita aa, kita tengok pergerakan kat sini kan satu unit dengan okay. satu, dua, tiga, empat, lima. So dia kena lima unit juga. Okey. Okay. So didapati titiknya akan jatuh di sini, ha, di bawah ni. Ha, eh? Baik. Kita teruskan untuk ketiga-tiganya. Saya rasa sambil-sambil saya bercakap okay. ni ada yang tengah buat tu kan eh, di rumah sana. Okey, jadi kita semak jawapannya. So dia akan jatuh pada aa, kawasan ini. Nah, eh. So di sinilah tempat tiga tiga bucu tersebut akan jatuh. Okey, ini dinamakan sebagai imej pertama. Okey, baik. Seterusnya, daripada sini mm -hmm. kita nak lakukan transformasi yang kedua. Transformasi kedua adalah R pula yang kita nak tengok, kan? Mm -hmm. So R ini adalah pembesaran pada pusat 3 -2 dengan faktor skala 2. 2. Okey, bila pembesaran, uh, utamanya ialah kita ingat kita tanda dulu pusat pembesaran Okey. 3 2 di sini eh. Okey, nampak Kak Rina pun bersemangat tu menjawab tu. <laughs> Saya ha okey. Okay. Okay. Okey, daripada uh, pusat putar, uh, pusat pembesaran ni tadi, mm -hmm. untuk pembesaran senang je. Kita sambungkan daripada pusat kepada bucu dan lebihkan. Sambung, lebihkan, sambung, mm -hmm. lebihkan. Okey, ada siapa-siapa tak dapat jawapan? Yang dah dapat jawapan. Wah, dua orang angkat tangan tu Wah, Kak Rina. pantasnya Kak Rina baru nak buat line dia. <laughs> Okay, Siapa so, nak jawab tadi angkat tangan? Tak ada Aisyah dengan. dengan Nis Wahida tadi. Aisyah. Okey Aisyah, silakan. Uh, jawapan dia segi tiga N. Okey, segi tiga N. Jadi kita semak. So daripada pusat nampak dia bergerak, kemudian kita lebihkan. Okey, kita gerakkan sampai kepada bucu dan kita lebihkan. Okey, okay. sama juga yang ketiga pun sama kita lebihkan. Okey, kita dapati dia bertindih dekat N. N. Ah ha, okey tapi kalau kita nak buktikan kita tengok pula dia kata faktor skalanya 2. Okey so sekarang ni faktor skala ni semua orang kena ingat faktor skala ataupun kita juga sebut sebagai k. Ha eh mm -hmm. k sama dengan, uh, panjang sisi image per panjang sisi objek. So kita akan kiralah panjang sisi image dia berapa kita bahagikan dengan panjang sisi objek. Okey didapati katakanlah kita ambil Uh, satu kawasan di sini. Uh, kan senang nak nampak. Mm -hmm. So di sini berapa? Satu, okay. dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, kemudian di sini berapa? Tiga. Okay. So enam bahagi, bahagi dengan tiga. tiga. Uh, ini K dia tadi. Mm -hmm. So kita akan dapat nilainya adalah dua. dua. Uh, so kita akan dapat dua. So betul lah faktor skalanya adalah dua. dua. Uh, Okey. Okay. Baik dan akhir sekali kita tulislah jawapannya. Segi tiga... N, N. Ha, begitu. Baik, itu contoh yang pertama. Contoh pertama tadi melibatkan bentuk poligon. Ha, eh? So ada juga soalan dia tak bagi bentuk, ha, tapi dia bagi titik, ha, macam ni. Eh? So Raja menunjukkan ada dua titik, titik P dan juga titik Q pada satah kartes. So dia bagi tiga jenis transformasi, Okey, Kemudian diminta kita tengok soalan dulu. Tentukan imej. Okey, bagi titik P. Ha, maksudnya titik P itu adalah objek. objek. Okey, di bawah gabungan transformasi AB. Ha, hmm. ya. Yeah. Jadi Kak Rina kita akan buat apa dulu untuk transformasi AB ni? Kita akan buat B dulu cikgu. Yes, bagus. Kita akan buat B dulu baru A. Ha, hmm. okey. Jadi sekarang ni daripada titik lagi senang. Hmm. Okey, sebenarnya kita tengok, kita fokus kepada objek P. So okay. P di sini, Okey, pantulan pada garis y, y sama dengan x. x. Ha, jadi semua cuba ya, eh. y sama dengan x. So bila kita buat pantulan, saya tunjuk dulu. Ah ha, ini adalah garis pantulan. Okay tadi kan kita tengok garis pantulan yang tegak. So sekarang ni garis pantulan yang, melin, uh, yang condong. condong. Okey, yang condong ni y sama dengan x. Nak senang faham y sama dengan x ni, ialah setiap kali nilai y itu uh, 2 contohnya nilai hmm. x-nya pun 2 nampak nilai dia 2 2 kalau kat sini 4 4 hmm. kalau kat sini 6 6 sebab itu y sama dengan x okey bila saya dah garis kat sini okey agak-agak dapat tak kat mana titik dia siapa nak cuba ke kak Rina yang nak cuba <laughs> untuk uh, Soalan untuk A, uh, yang ni ah uh, untuk kita nak tengok uh, transformasi B dahulu apa jawapan dia bila kita buat pantulan ah uh, imej pertama dia jatuh kat mana imej pertama uh, atau ada murid-murid nak cuba okey ada ada adik, adik nak cuba sedang buat agaknya ah yes saya okey boleh boleh dipersilakan negatif 2 d2 Negatif 2, 2. Okey, so saya temak. So daripada P, kita tengok jarak dia. Uh -huh. okay. Kemudian sampai kepada pusat, uh, garis pantulan. Kemudian kita ukur jarak yang sama. Dan uh -huh. kita labelkan. Ya, dapat negatif 2, 2. Uh, Okey, okay, bagus. Terbaik, Nisa. Okey, seterusnya. Uh -huh. ha, kita nak buat transformasi apa? A, A. pula. so A adalah... Translasi. Okey, tengok gambar dia. Translasi dia negatif 52. Maksudnya apa? Kita gerak ke ke kanan ke ke kiri dulu ke kiri. untuk negatif 5 tu. Ke mana adik-adik? Ke kiri. Yes, hmm. very good. Ha, eh? Negatif 5 ke kiri. So, bergerak ke kiri 5 unit. Satu, dua. Ha, eh? 5 unit. Okey, kemudian 2 positif jadi ke? Atas, atas. So, ke atas dua unit kita tandakan dan kita labelkan P double prime kat sini ialah baca koordinat dia. Kat sini adalah negatif tujuh dan di dan sini adalah tempat. Okay. Jadi terus tulis jawapan. Ah ha, hmm. gitu. Okey. Seterusnya soalan B pula. Okey, soalan B ni dia tricky sikit. Okey, diberi bahawa titik Q ialah image. Okey, Q adalah image. Jadi bila dapat saja soalan macam ni, mm -hmm. terus saja murid-murid kena labelkan dekat gambar rajah. Sebab kita tak nak tertukar. Ingat tadi objek kepada image kita akan buat terbalik. Betul. Tapi image kepada objek kita follow saja tetapi arah bertentangan. bertentangan. Jadi tengok kat sini transformasi C kita buat dulu, diikuti transformasi A tapi secara arah bertentangan. Okay, dan akhir sekali nanti kita akan dapat titik yang terhasil nanti itu kita panggil sebagai titik K. K. Baik. So daripada Q, okey kita nak buat transformasi C. Okey, kita tengok transformasi C itu apa? Putaran. Putaran 90 darjah ikut arah jam pada asalan. Tapi nanti dulu, kita tak boleh buat lagi. So ada murid-murid nak bantu tak? Kalau secara arah bertentangan tu macam mana? Ada ada adik nak jawab? Okey, okay. Fawaz. Silakan Fawaz. Er uh, maksudnya kita kena ikut soalan tu. Maksudnya dia cakap di bawah transformasi C A, maksudnya kita buat C dulu. Okey, C dulu tetapi kalau arah bertentangan tu maksudnya macam mana? Kita buat A C. Kita okay. buat er uh, C baru A. Dulu. Bukan bukan, kita buat transformasi C dulu mm -hmm. baru A. Okey, tapi C itu kita akan buat putaran 90 darjah adakah Awai. kita akan buat ikut arah jam eh uh, ya yeah. okey kita semak eh kita buat lawan, lawan. arah jam ah hmm. uh, okey tak apa Fawas note yang ini ah uh, memang ramai murid-murid dia tak perasan bahagian ini tapi tak apa Fawas uh, kena cuba ingat betul-betul ah -betul. uh, sama juga dengan murid-murid di rumah sana pun sama hmm. bila mana soalan bagi image Ha, yang mana kita nak cari objek memang kena ingat arah bertentangan. Kalau dia bagi ikut arah jam, mm -hmm. maka kita kena buat lawan oh. arah jam. Okey, tapi terbaik keberanian tu yang penting. Ha mm -hmm. eh, kita dalam proses belajar. belajar. Selalunya okay. kan murid-murid ni Kak Lina, yeah. bila dia lu, dia tak ingat tu, mm -hmm. bila dah dapat diingatkan macam ni memang dia akan ingat sampai bila-bila. Setuju ha, Cikgu. Ah betul kan? Terus ha, Biasanya. Melekat dekat yes, Lina. terus melekat insya-Allah. <laughs> Okey, baik. So kita tengok eh uh -huh. secara lawan arah jam macam tadi putaran kita kena tanda pusat dulu. Okey. So pusat dia kata kat sini asalan. So asalan ini maksudnya kosong-kosong. Okay. Ha, kena ingatlah eh 0 0. Okey daripada um, objek uh, image Q kita gariskan sampai kepada pusat, uh -huh. kemudian kita buat arah lawan arah jam. Okey, lawan mm -hmm. arah jam. Mm -hmm. Okey, kemudian kita gariskan dengan jarak yang sama, panjang saiz yang sama dan kita tandakan titiknya. Okey, ini baru imej yang pertama. Mm -hmm. Okey, so daripada imej yang pertama ni kita nak lakukan transformasi A. Okey, hati-hati ya kali ni. A ini juga kita mm -hmm. akan lakukan secara arah bertentangan. Ha ya, yeah. so kita tengok A ni apa? Translasi, translasi, negatif 52. Oh, okay. Ha okey. Agak-agak kan kalau translasi ni macam mana pula arah bertentangan dia? Mungkin ha, ada sesiapa ha, nak ada cuba? Ada siapa nak cuba? Adik-adik asalnya okay, negatif 52. Oh, Fawaz lagi. Fawaz nak memperbaiki tadi. Okey. E uh, maksudnya yang negatif -5 tu kita tukarkan kepada positif dan positif 2 tu kita tukarkan kepada negatif. Bagus, terbaik Fawaz. Hmm, Okey, bagus. Okey, jawapannya adalah kita terbalikkan yang positif jadi negatif, yang negatif jadi positif. Positive. So kita gerakkan daripada titik ini ke kanan 5 unit okay. dan turun 2 unit. Ha eh hmm. ke kanan turun so. kenapa sebab negatif. Hmm. Okay, jadi kita tandakanlah ini sebagai K. Hmm. Ha K iaitu objek yang nak dicari eh diberi okay. titik Q adalah image bagi titik K. So tentukan titik K. Hmm. Jadi jawapannya kita kena tulis dalam koordinat K 2 4. 4. Ha okey cikgu hmm, saya fikir. Begitulah kira dengan dua soalan yang kita dah buat ni murid-murid faham ya. Adik-adik semua okey? Ha, kalau okey, kita tunggu. Ha. Jadi, Cikgu, yeah. kita nak teruskan soalan yang, yang ketiga. Set... Tapi, mungkin kita nak bagi adik-adik ini -adik berehat sekejap. Yeah. Minum air dulu ke ataupun nak ke tandas. Kemudian, boleh. kita kembali semula untuk menyambung kelas kita. Boleh, Cikgu? Boleh. Okey, jangan ke mana-mana. Sekejap lagi kita akan bersama dalam Trust at Didik TV KPM. TV KPM DD TV KPM Terus bersama Kak Rina dan juga Cikgu Juliana dalam teras at Didik TV KPM. Kita nak terus belajar hari ini dalam subjek matematik dalam topik Transformasi Silakan Cikgu. Okey, yang ini kali ini kita nak terus kepada aa, pembuktian sahaja. Kita nak mm -hmm. tentu sahkan bila P dan Q ni dia adalah transformasi yang berlainan. So kita nak tengok adakah kalau kita buat gabungan PQ dengan QP ni boleh dapat image yang sama ataupun tidak. Mm. Okey, jadi yang ini kita pergi dengan cepat saja sebab dia nak tentu sahkan sahaja. Okey, okay, jadi katalah diberi gabungan transformasi AB. Jadi kita kena semak AB dengan BA mm -hmm. boleh dapat image sama ke tidak kita tengok saja pergerakan dia. So AB dia akan buat B dulu, kita akan mm -hmm. dapat jawapan. Okey, kemudian kita lakukan A pula, translasi pergerakan. Okey, okay, dan terhasil lah imej bagi transformasi AB di mm -hmm. sini. Okey, bila kita buat pula yang terbalik, gabungan transformasi BA. Okay. So bila kita lakukan transformasi tersebut daripada R ini, so kita naik dulu translasi, kemudian barulah kita buat pantulan. Okey. Mm -hmm pantulan akan terhasil di sini. Sama tak imej dia? Tak sama. Dia tidak jatuh pada tempat yang sama. Yang ha, nampak sama. dah giling-giling dah semua kan? Mm -hmm. Jadi bila dia tak sama, kita buat kesimpulan dia tidak mematuhi sifat kalis tukar, tukar tertib. Okay. Jadi kita cuba pula tengok BC. Okey, daripada yang sama kita buat C dahulu. Mm -hmm. Okey. Bila buat putaran 180 terus jatuh di bawah. Kemudian kita buat pantulan pula mm -hmm. pada part Y. So daripada sini akan jatuh di sebelah sini. Okey, di bawah. Seterusnya kita lakukan CB pula nak semak sama ke tak dapat. Okey, okay. so kita akan buat pantulan dahulu. So daripada R kita buat pantulan terhasil di sini. Yeah. Kemudian kita akan buat putaran 180 darjah pada asalan. Ya nampaknya dia terhasil hmm. di tempat yang sama. sama. Ah, jadi buat transformasi BC tak buat transformasi CB dapat image yang sama. sama. Jadi yang ini kita katakan mematuhi sifat kalis tukar tertib. Okey, okay. yang ini kita nak pergi yang ini adalah bahagian yang sangat penting. Mm -hmm. Okey, sangat penting memerihalkan gabungan transformasi. Biasanya soalan macam ni mm -hmm. dalam SPM dia dah bagi gambar rajah, kita nak buat ayat yang menerangkan tentang transformasi yang berlaku tu apa. Okey. Okay. Jadi daripada objek okey kita semak dulu image dia. Ha, biasa dah ada kan tadi saya kata dah ada. Jadi kita tengok image dia congruent atau tak congruent. Mm -hmm. ha, saya sendiri dah terangkan dalam episod sebelum ni tentang kekongruenan. Jadi dah tahu dah kita dah belajar. Jadi image yang congruent bila dia adalah imej yang kongruen, kita semak pula bentuk dia macam mana. Orientasi bentuk dia songsang ataupun sama. Sekiranya dia songsang, maka dia pantulan. Ha, eh songsang saja pantulan. Sekiranya orientasi bentuk dia sama, kita tengok pula ada dua keadaan. Jarak setiap titik pula sekiranya sama jaraknya, maka dia adalah translasi. Ha, sebab dia masih kekal kan. Ya. Yeah. Okey dan sekiranya jarak antara titik sepadan itu berbeza maka dia adalah putaran. putaran. Okey mm -hmm. dan akhir sekali kalau dia bukan kongruen, sah dia memang adalah pembesaran. pembesaran. Okey. So mm -hmm. ini adalah kita nak tahu keyword saja daripada objek dan image kita boleh tahu oh ini berlaku pantulan. Oh ini berlaku putaran. Okey baik. Kita terus kepada soalan. Okey nampak soalan ini Okey, hmm. dalam soalan satu ni ada tiga gambar rajah. Yang mana diberi maklumat, kita dah highlight siap-siap dan murid-murid juga boleh highlight ataupun gariskan. Okey, M ialah image bagi objek K di bawah gabungan transformasi UB. So dia ada M dan juga K, tetapi kita ada L satu lagi. Bermakna L adalah image pertama. Jadi kalau kita tengok kat sini, so dia akan bermula daripada K, dapat image L daripada L dapat image M melalui gabungan transformasi UV. So kita buat V dahulu nampak? V dulu baru U. Okey, sambil-sambil tu murid-murid pun cuba buat. Okey. Kita nak perihalkan transformasi V. Okey. So daripada K kepada L. Tengok eh daripada K kepada L. Daripada K yang tegak kepada L. Seolah-olah daripada jarum jam pukul 12 mm -hmm. kepada jarum jam pukul tiga. Ah, ha, so pergerakan apa tu? Ha. So agak-agaknya berlaku transformasi apa di sini? Putaran. Ah, ya, yeah, betul Kak Rina. Terus je jawab tak sempat. Siapa Hakimi dah angkat tangan Alam tapi maaf, Kak Rina dah jawab dulu. Okey. Kak Rina pula so, yang teruja excited eh. Yeah. Okey, so putaran. Okey, mengikut arah jam lah. Okey, kat sini satu keyword nak belajar ialah kita nak cari pusat putaran. Ha, ramai sebenarnya cikgu-cikgu yang berkongsi kaedah untuk mendapatkan pusat putaran ni. So ini salah satu kaedahnya yang mana okey, murid-murid semua boleh tandakan salah satu bucu daripada objek kepada image yang sepadan. So kita kira 1 2 3 4 5 6. Ada enam pergerakan. Okey, pergerakan yang menjauhi anak panah eh. Okey, daripada 6 ni kita pun bahagi 2. 6 bahagi 2 dapat berapa Kak Rina? 3. Yes, 3. Jadi kita akan patah balik 3. 1 2 3. Bila kita dah patah balik kat sini, kita perhatikan titik yang kita berhenti dengan persimpangan jalan. Ha, persimpangan jalan ni berapa unit? Satu, Satu. sahaja. Jadi kita akan gerakkan menjauhi anak panah ...so kita turunkan ke bawah sebanyak satu unit... ...dan kita tandakan di situlah pusat putaran. Ha, yang ini memang uh, soalan yang murid-murid uh, kena cari sendiri pusatnya. Okey jadi bila dah dapat pusat enam empat... ...kita boleh semak. Ha, kita semak dengan cara kita guna pula titik lain. So di sini dapat enam unit. Lap, uh, kita bahagikan. So patah balik empat unit... Okey, didapati jaraknya 2 unit. Jadi turun 2 unit. Nampak tak titik dia masih titik yang sama. Hmm. Okey, jadi ada sesiapa tak nak bantu untuk bagi tahu apa ayat kita nak tulis untuk memerihalkan gabung, uh, transformasi yang pertama ni? Ada sesiapa dia dia nak ya, jawab? Ya, Vaishu dah angkat tangan. Oh, lambatlah ah. gini. <laughs> Teruskan Vaishu. Putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 64. Ya, betul. Itu ayat lengkapnya seperti hmm. apa yang telah saya sebut tadi. So, kita akan tulis putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 64. Tiga markah ya untuk Waisu ni. Ha, hmm. Bagus. Okey, baik. Kita teruskan lagi untuk transformasi U pula. Okey, untuk transformasi U, kita tengok L kepada M. Kak Rina pun boleh teka agaknya. L oh. kepada M. Agak-agak apa itu? Uh, ini saya rasa pantulan. Ya, betul. Pantulan. Hmm. Okey. Satu markah Kak Rina dah dapat. Tetapi kita kena tentukan garis pantulannya. Okay. Yang mana bila dia pantul kat sini, maksudnya kita tengok cermin dia di mana. Cerminnya adalah di sini. Pada garisan ini kita panggil sebagai Y sama dengan. Bila hmm. garis melentang kita sebut Y sama dengan. Kalau garis menegak, kita sebut... X, X sama dengan. Okey, jadi kita akan tuliskan. Terus dia punya transformasi U adalah pantulan pada garis Y sama dengan 6. Dua markah. Hmm. Ha, gitu. Okey. Kita okay, terus kepada cik. soalan yang kedua. Okey, Cikgu sebelum kita nak teruskan. Kita nak berehat sekali lagi okay, boleh Cikgu? Murid-murid boleh. kita boleh berehat sekejap ya. Lepas ini kita akan sambung kembali. Untuk Teras at Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM. TV KPM. Masih lagi bersama Kak Rina dan juga Cikgu Juliana untuk kita mempelajari subjek matematik. Hari ini topik kita tentang gabungan transformasi. Cikgu Juliana ada satu lagi soalan untuk dikongsikan bersama dengan murid-murid. Silakan Cikgu. Okey baik ini adalah soalan yang terakhir. Penting juga soalan seperti ini sebab macam tadi kita nak perihalkan gabungan transformasi tapi dia bagi tiga gambar rajah. Mm -hmm. Okey yang ini dia bagi dua sahaja. So dia bagi objek dan imej terakhir sahaja. Jadi imej pertama kita kena teka aa, kat mana. Okey jadi saya bagi bantu dulu. Kat sini kita boleh cuba lukis imej pertama pada mana-mana tempat yang mungkin. Okey, maksudnya imej pertama kita mesti sama saiz dengan objek asal tetapi dalam arah yang uh, bertentangan lah. berbalik seperti arah imej yang akhir. Okey, jadi katakanlah aa, katakanlah saya lukis di bucu sebelah atas sini. Okey, so katakanlah di situ jadi ...kita akan lakukan putaran. Ha, sebab apa putaran? Okey, daripada asal, macam seolah-olah jarum jam pukul 12. Mm -hmm. So, dia akan pusing sampai jarum jam pukul 6. Okey, jadi kat situ kita lakukan putaran. Iaitu putaran apa? 180 darjah. Okey, jadi bila putaran 180 darjah, senang sahaja... Saya nak bagi keyword untuk murid-murid cuba buat. So kita sambungkan bucu ke bucu sepadan sahaja. Ha, ambil bucu, sambung, sambung, sambung. So apakah pusat putaran tersebut? Ada siapa boleh cuba, cuba jawab? Adik-adik, ada -adik, adik nak jawab? Okey, okay, Wahida. silakan Wahida. Uh, pada pusat negatif 26. Ya, pada pusat negatif hmm. negatif 26. Kita semak. Ya, betul berada pada pusat negatif 26. Tahniah Wahida. Okey, seterusnya daripada pusat negatif 26 bermakna kita dah dapat imej pertama. Mm -hmm. Okey, jadi kita bolehlah tulis transformasinya. So bila dia kata di bawah gabungan transformasi ST bermakna yang pertama kita cari tu adalah T, T. lah. Okey, jadi ayat penuhnya putaran 180 darjah pada pusat negatif 26. Okey, so kita dapat tiga markah di situ. Okey, baiklah seterusnya. Agak-agak kita akan lakukan transformasi apa untuk yang kedua? Ada yang nak cuba? Daripada imej pertama kepada imej kedua. Ada adik-adik? Ya, silakan. Adik Nisa. Uh, kita, kita akan cari transformasi S yang uh, S. dengan faktor skala 2 pada pada pusat uh, pada pusat uh, 16. Okey, kita semak dulu jawapan yang diberikan oleh Nisa, betul yang pertama pembesaran. Uh -huh. Okey, sebab daripada kecil kepada besar. Okey, kemudian Nisa kata tadi faktor skalanya adalah 2, tapi kita tengok dulu di sini dah tulis pusatnya adalah enam betul pusat uh -huh. Dan seterusnya faktor skala macam mana tadi Nisa cakap dia dapat dua. Mm -hmm. Sebenarnya dua tu mungkin dia dapat daripada panjang sisi di sebelah sini lah. So kalau kita tengok panjang sisi di sini, image dia dua dan objeknya satu. So dua bahagi satu. satu. Maka kita dapatlah jawapan penuh. Jadi pastikan semua murid-murid tulis ya. Eh. Dapat tak jawapan sama macam ni? Pembesaran mm -hmm. dengan faktor skala 2 pada pusat 1 6 Ha, eh dapat ya harap-harapnya. Okey, sekiranya awak dah berjaya dapat bermakna awak dah berjaya dapat tiga markah untuk soalan ini. Ah ya, Vaishu angkat hmm. tangan. Ah cikgu, yang soalan A tadi. Yes, jawapan saya. saya lain sikit. Um, ya, yeah. saya dapat. Um tak, untuk jawapan A tadi, okay, jawapan untuk saya jawapan A. jawapan sekali lagi sikit. Okey, apakah jawapan Vaishu? Putaran uh, 180 darjah pada pusat negatif 36. Okey, pada pusat negatif 36. Okey, saya tanya dulu sebelum itu, adakah image pertama Vaishu sama di, seperti yang saya dapat di sini? Sama. Okey, imej yang pertama di sini jadi bermakna Vaishu telah melakukan satu transformasi yang berbeza. Sebenarnya imej pertama Vaishu sebenarnya di tempat lain ni, di depan sedikit. Ah ha, di depan sedikit di sini. Jadi bila untuk soalan sebegini sebenarnya disebabkan imej pertama kita tak ada, jadi kemungkinan untuk kita dapat ayat yang lain tak ada masalah memang hmm. boleh jadi betul cuma nanti kita akan semak satu persatu okey dan biasanya untuk imej pertama sebenarnya tak semestinya di sini kalau kita nak lukis di bucu sebelah sini ataupun hmm. di bawah hmm. pun boleh minta maaf okey kita nak lukis di sebelah sini di ujung sini semuanya akan mendapat pusat putaran yang berbeza dan jawapan yang berbeza ah okay. ha, begitulah sebenarnya untuk soalan seperti ini. Dia kira macam soalan kemahiran aa, asas aras tinggi lah sikit. Okay. Kebat. Uh, ha. okay. Terbaik Vaishu awak dapat jawapan yang berbeza. Nanti hmm. kita semak kemudian. Tahniah ya adik-adik semua kerana hari ini pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Juliana. Ramai yang dapat menjawab soalan dengan betul. Malah jauh lebih lagi. Ya, siap ada dapat jawapan, dapat yang, berbeza. jawapan yang berbeza lagi. Kita dah sampai kepada penghujungan pembelajaran kita. Mungkin sedikit rumusan daripada Cikgu berkenaan dengan topik hari ini. Okey, baik. Kita sebenarnya kita dah belajar. Kita mencari image, kita mencari objek dan seterusnya kita memerihalkan. Iaitu kita buat ayat. So untuk membina ayat kita kena ingat hmm. untuk tajuk transformasi ini mesti tulis dengan tulisan yang jelas dan. Uh, ejaan mesti betul. Sekiranya ejaan salah pun uh, mm -hmm. dia akan jadi markah tak dapat. Okay. Ah, tak dapat markah penuh. Jadi uh, amat pentinglah untuk murid-murid tulis dengan cara susunan ayat yang betul seperti mana yang telah ditunjukkan. Paling utama macam contoh faktor skala ni. Mm -hmm. Kalau kita tulis faktor skala uh, betul, tapi kalau kita tulis skala faktor salah, ejaan okay. salah pun akan menyebabkan hilang markah. Jadi uh, kita doakan semoga dengan penerangan. Ini murid-murid jelaslah dengan hmm. cara menjawab yang betul. Baik, terima kasih banyak-banyak Cikgu Juliana Muhammad Yunus, Guru Akademik Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya. Di kesempatan ini juga, Kak Rina nak ucapkan terima kasih untuk adik-adik kita dari pelbagai sekolah. Cuba lambai sikit. Terima kasih adik-adik. Terima kasih. terus belajar, bersemangat semua. Kita pun dah sampai kepada penghujung siaran. Mudah-mudahan ia juga memberi manfaat. Untuk adik-adik semua yang berada di rumah dalam subjek matematik kita hari ini di mana Cikgu Juliana dah menerangkan tentang gabungan transformasi. Jadi terus kekal bersama Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye adik-adik. Bye. Adik. Bye. saya Mestuya, ibu kepada Syarifah Amirah, pelajar tingkatan 5 di SMKA Putrajaya, ingin mengucapkan selamat membuat persediaan untuk SPM kepada anak-anak pelajar Semua Putra dan semua anak-anak pelajar SPM kohort 2021 di seluruh negara. Moga sentiasa sihat dalam lindungan Allah Ta'ala dan semoga beroleh kejayaan yang cemerlang. InsyaAllah, all the best ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon SPM pada tahun ini. Walaupun uh, COVID, dugaan PKP ini, ikutilah PDPR dengan sabar dan bersemangat. Banyak bersyukur Penting minta doa restu dari ibu ayah dan guru. jaga solat. Dengan solat ini, kamu akan lebih menghargai masa dan uh, berdisiplin. Buktikan kamu boleh berjaya. InsyaAllah di sebalik kesusahan tu pasti ada sinar kejayaan. Semoga dipermudahkan sekali